Alhamdulillah, hari ini satu lagi cawangan Royal Burger telah dibuka di Pantai Sepat, Kuantan, Pahang, yang mana hari ini merupakan hari pertama cawangan ini beroperasi. Lokasi Royal Burger ini betul-betul di hadapan Menara Tinjau B di Pantai Sepat ini, yang mana cawangan ini diusahakan oleh anak muda jugalah, iaitu saudara Ayi bersama kakak beliau. Kita doakan semoga perniagaan ini maju, dapat membantu beliau untuk meneruskan minat beliau di dalam bidang perniagaan. Dan kita juga mohon kepada semua penduduk ataupun pengunjung ke Pantai Sepat untuk mencuba dan menyokong menyokong perniagaan yang dijalankan oleh adik-adik ini.